Okey, hari ini saya akan bawa anda pergi ke air terjun Kampung Senah Rayang di kawasan Terbedu bersempadanan dengan Kalimantan, Indonesia. Perjalanan dari Kampung Senah Rayang lebih kurang dalam 20 minit. Okey, kita tengok cantik ke tidak air terjun tu. Pasti cantik kawasan ni ya. Laluan ada dibuat oleh orang kampung. Air terjun ni lah sumber tempat mereka mandi kalau tak ada hujan dan kalau musim kemarau. Paip di kampung ni pun menggunakan sumber daripada gunung, air terjun. Ada trek ni dibuat oleh orang kampung. Pemandangan hutan. Kita mula masuk kawasan hutan. Boleh cium bau aroma hutan. Kita akan naik sikit atas. Ini ada tangga yang dibuat. Kalau tak ada tangga ni mungkin susah. Kawasan ni sangat jarang orang datang. Sangat jarang. Ni laluan untuk orang buat pipe. Orang kampung buat pipe air yang disalur ke kampung. Kampung Senah Rayang ni ada 90 buah rumah daripada etnik kaum Dayak Muslim Dayak Muslim. Mereka telah mendapat hidayah lebih kurang dalam tahun 60-an. Sekarang mungkin dah masuk generasi kedua Muslim di kampung ni. Kawasan ni Gunung Ganang. Sebelah sana kawasan sebelah gunung tu dah sebaran Indonesia. Kegiatan utama pertanian penduduk kampung ni bercucuk tanam. Mereka biasa buat pembakaran lah. Pertanian tradisional. Bakar tempat dan tanam. Macam ni. Ni kebun diorang ni, pokok buluh ni. Diorang cuba nak bakar pokok buluh ni untuk tanam lah. Yang mereka tanam adalah padi huma, iaitu padi yang tak guna air. Dipanggil padi bukit lah. Padi bukit. Dan juga mereka menanam lada. Lada merupakan tanaman utama di kalangan pribumi Sarawak, kaum Dayak. Harga lada pun mahal. Itulah sumber kewangan mereka. Perjalanan ke kampung ni makan masa 1.5 jam lah dari pusat bandaraya Kuching. Kawasan ni kawasan lembah Bukit Bukau. Di sekeliling kampung ni Bukit Bukau. Kampung ni terletak kawasan lembah. Ini pondok rehat. Kalau anda datang sini, mereka sediakan pondok rehat. Agak besar. Tapi kedatangan pelancong agak jarang lah kat sini. Sebab agak jauh. Kita teruskan perjalanan. Pokok durian, hutan atau bukan ni, durian ni mungkin ditanam datuk nenek orang dulu lah. Ada pokok durian. Ni pokok durian tapi tak ada buah. Mungkin di luar musim. Ni merupakan pokok lada. Hei! Pergi mandi. Air terjun. Ni kebun dia orang. Orang Dayak ni awal pagi dah bangun. Lepas dia subuh, mereka terus pergi kebun ni. Ni adalah pokok lada. Pokok lada ni macam pokok sirih. Dia akan keluarkan lada hitam, akan dipetik. Kemudian diproses menjadi lada putih dengan direndam dalam sungai.
Ada putih lebih mahal daripada ada hitam. Mereka menggunakan racun. Kawasan ni masih lagi terdapat hutan dan kebun. Untuk etnik Dayak, apabila mereka meneroka tanah, mereka akan berkebun. Dahulu kala mereka menggunakan sistem pertanian pindah. Mereka akan bakar hutan, kemudian tanam. Kemudian dah 4-5 tahun tak subur, mereka akan pindah lagi. Jadi banyak tempat lah orang pergi. Tu dia bang. Okey, air terjun dah kita dengar di sini. Jadi tak sabar lagi kita nak sampai. Tak sabar nak sampai. Jalanan baru dia dalam lebih kurang 15 minit dari kampung. Okey. Okey, dah hampir nak sampai. Dalam hutan, tak ada trek lagi yang dibuat orang kampung. Sendiri jalan. Tempat dia berbatu-batu. Batu-batu besar ni. Sungai kat bawah. Bunyi jeram kat bawah. Air terjun dekat ujung tu. Tak jauh lagi. Jalanan semakin mencabar untuk sampai ke air terjun. Okey. Kita panjat lagi. Okey. Yang belakang okey. Okey, tempat kita ni agak tinggi curam dengan batu-batu besar. Sana air terjun dah nampak. Dah nampak. Tak jauh lagi. Okey, kita sudah pun sampai di tempat air terjun. Saksikan tingginya air terjun ni. Di atas sana ada satu tingkat lagi. Tengok. Air terjunnya sangat cantik. Ya, di kawasan hutan dengan batu yang banyak ni. Tengok air terjun ni. Di atas sanalah sumber air untuk orang kampung. Disalurkan dari rumah ke rumah menggunakan pipe untuk sumber minuman. Jauh perjalanannya, lebih kurang 20 minit di kampung. Air ni tak dalam. Anak saya umur 6 tahun boleh berenang ke sini. Tak dalam. Selamat untuk mandi. Airnya sangat bersih. Atas tinggi. Kami dah sampai pun.